Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdiih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Demikian Tuan Imam saat ini, Tuan Nazir, Barisan AJK, tuan-tuan guru, para alim ulama, pimpinan masyarakat, hadirin hadirat, tuan-tuan perempuan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Marilah pada pagi ini kita merafakkan rasa tinggi syukur kepada Allah di atas nikmat iman dan Islam, dan seterusnya nikmat kesihatan dan juga masa lapang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sentiasa mengekalkan keimanan untuk kita mentaati perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Tuan-tuan, pada pagi ini kita sambung keindahan Islam dalam aspek akidah, pegangan kepercayaan, yang mana kita nak mengenal Allah Ta'ala, kita kena tahu dalam aspek beberapa perkara. Pertama, kita sebut dalam aspek rububiyahnya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu maha pencipta, pentadbir, pengurus semesta alam. Itu yang kita dah pun sebutkan, kita dah bincangkan. Kalau kita tanya orang kafir, semua mereka mengatakan Allah lah yang menciptakan alam ini. Yang kedua, kita nak kenal Allah Ta'ala melalui sifat Allah Ta'ala. Macam kita nak kenal sahabat kita, kawan kita, maka kita akan kenal melalui sifat dia. Macam mana dia. Maka begitulah kita nak kenal Allah, lihatlah kepada sifat. Yang ketiga, nak kenal Allah Ta'ala, kita nak kenal melalui nama-nama. Orang dia letakkan nama, maka Allah Ta'ala mempunyai nama-nama yang baik. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah Ta'ala mempunyai nama-nama yang baik, maka panggillah dengan nama-nama tersebut. Maka ulama mengatakan nama-nama itu juga melambangkan kepada sifat Allah Ta'ala. Dan yang keempat, kita pun dah bahaskan sebahagiannya, iaitu kita mengakui, setelah kita mengakui Allah Ta'ala sebagai pentadbir, pengurus, pencipta alam ini, dan kita kenal Allah Ta'ala melalui sifat-sifat yang agung, yang jamal, yang kamal, dan juga melalui nama-nama Allah Ta'ala, maka kita hendaklah menyembah Allah. Dan ini tidak berlaku kepada orang kafir. Mereka bukan tak tahu Allah Ta'ala yang menciptakan, yang menjadikan, yang mentadbir, yang mengurus semesta alam ini. Maka mereka tidak mengakui ataupun mengabdikan diri hanya kepada Allah. Maka kalau ketiga, keempat perkara ini salah satunya tak ada, maka orang itu dianggap tidak beriman. Walaupun orang kafir itu mereka mengakui Allah Ta'ala sebagai Tuhan, maka mereka tidak dianggap beriman. Ini yang kita kena pegang. Tak bolehlah sebahagian mengatakan orang kafir ada tauhid rububiyah. Tak betul. Bila sebut tauhid, dia mengesakan. Dia tidak boleh bercampur. Tak boleh, dia ada tauhid rububiyah tapi tak ada tauhid uluhiyah. Maka terbatal, tersesatlah daripada pegangan tersebut. Maka kita telah membahaskan kenapa perlu kita ini mengabdikan diri kepada Allah Ta'ala, beriman dengan tauhid ketuhanan Allah Ta'ala, dengan mengabdikan diri kepada Allah Ta'ala dalam beberapa dasar. Antaranya kita dah sebut
memberi dan menetapkan hak ketuhanan hanya pemilik yang hakiki. Mana mungkin kita menyembah sesuatu yang bukan pentadbir, pengurus, pemilik semesta alam ini. Maka salah satu perkara yang besar, kenapa kita perlu menyembah Allah Ta'ala? Kerana Allah lah yang menciptakan sekalian alam. Yang kita dah bahaskan sebelum ini. Alam ini, kalau kita dengar syarahan daripada Datuk Harumuddin, 70,000 alam semuanya. Maknanya selain daripada Allah Ta'ala, maka itu makhluk. Allah Ta'ala khaliq, pencipta. Semua selain daripada Allah, maka ia adalah makhluk yang diciptakan. Allah Ta'ala yang menciptakan. Maka wajiblah untuk kita beribadat, mentaati segala titah perintah daripada Allah Ta'ala. Yang kedua tuan-tuan, pada pagi ini kita sambung kenapa ataupun kelebihan kita beriman kepada ketuhanan ataupun mengabdikan diri kepada Allah, yang mana dapat membezakan antara hak Allah dan hak makhluk, lalu meletakkan hak setiap satunya dengan adil. Ini antara perkara yang penting. Kita tahu apa hak Allah Ta'ala dan hak makhluk untuk apa. Dan ia adalah merupakan keadilan yang hakiki. Dengan tanpanya hidup manusia tidak akan teratur serta aman. Dan hanya dengan manusia akan selamat daripada azab Allah Ta'ala. Maknanya dengan kita mengabdikan diri kepada Allah, dengan mentaati perintahnya, maka kita selamat di dunia dan di akhirat. Itu perkara yang paling penting kita fahami. Maka hak Allah ni apa dia? Hak Allah adalah untuk mengesakannya. Ni yang perlu kita ada. Kita mestilah mentauhidkan Allah Ta'ala, mengesakannya, serta menyembahnya, serta tidak menyekutukan dengan sesuatu. Ini hak yang perlu kita tunaikan kepada Allah. Dan hak hamba pula apa dia? Iaitulah menjadi hamba yang patuh kepada Tuhan dan penciptanya, serta berlepas daripada segala kekufuran. Maka perlu, wajib untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Ta'ala. Ini yang perlu ada kepada makhluk. Yang mana Allah Ta'ala menyebut dalam firman-Nya surah Al-Baqarah ayat 21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakanmu dan orang yang sebelummu, agar kamu bertakwa. Ayat ini menjelaskan kepada kita, Allah Ta'ala meminta hak dia. Hak dia apa? Allah Ta'ala telah menciptakan kita, maka sembahlah Allah Ta'ala. Kenapa mereka menyembah patung-patung berhala yang mereka ciptakan sendiri? Itu persoalannya. Jadi Allah Ta'ala ingatkan manusia, ada 8 bilion manusia, supaya sembah Allah Tuhan yang menciptakan. Kalau orang kafir sembah patung-patung berhala, adakah patung berhala yang menciptakan mereka? Ataupun patung berhala diciptakan oleh mereka? Itu persoalannya. Maka Allah Ta'ala kata, sembahlah Allah Ta'ala yang telah menciptakan. Kerana apa? Dengan penyembahan itu, kita termasuk orang yang bertakwa kepada Allah. Mu'az bin Jabal telah meriwayatkan bahawa Nabi SAW telah bersabda, Ya Mu'az, atadri ma haqqullah ala ibadi wa ma haqqul ibad ala Allah? Qultu, Allah wa rasuluhu a'lam. Qala, fa inna haqqullah ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi syai'a, wa haqqul ibad ala Allah la yu'azziba man la yushriku bih. Maknanya, wahai Mu'az, tahukah kamu apakah hak Allah atas hamba-Nya? Dan apa pula hak hamba atas Allah? Maka aku menjawab, hanya Allah dan Rasul-Nya yang mengetahui. Maka baginda pun bersabda, hak Allah atas hamba-Nya adalah untuk menyembahnya tanpa mempersekutukan dengan sesuatu. Sedangkan hak hamba-Nya, iaitulah Allah tidak akan mengazab sesiapa yang tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu pun. Ini antara kita nak memahami hak Allah,
hak hamba. Hak Allah kita mestilah mentaati. Kita mestilah tidak menyentuhkan. Sedangkan hak hamba, Allah Ta'ala tidak akan mengazab kita. Allah Ta'ala akan memberi balasan yang setimpal. Ini hadis Bukhari 2856, Muslim nombor hadis 30. Ini yang kedua lah. Sebab kita boleh bezakan hak Allah, haqqullah, haqqul ibad. Hak Allah Ta'ala, maka hak Allah dan hak makhluk. Yang ketiga, apa dia kelebihan kita beriman kepada uluhiyahnya Allah Ta'ala, untuk kita mengesakan Allah Ta'ala. Yang ketiga, dapat menyatukan arah manusia dalam satu tujuan dan kehendak. Ini antara kenapa perlu kita mengabdikan diri kepada Allah. Memang tabiat manusia yang lemah dan mencari dan menuntut, kerana apa? Sentiasa memerlukan sesuatu yang dapat memberi faedah dan perlindungan daripada mudarat. Ini nature, fitrah Allah Ta'ala jadikan manusia. Dia akan berpaut pada sesuatu yang dapat memberi kepentingan kepada dia, kebaikan kepada dia. Dia nak menghilangkan kemudaratan kepada dia. Ini standard. Yang mana apa saja yang menyebabkan dia lemah, dia berusaha untuk baiki. Maka Allah Ta'ala sajalah yang wajib menjadi tempat permintaan dan permohonan manusia. Kerana dia sahajalah yang maha memerintah, yang maha berkuasa di atas segala sesuatu. Kita minta kepada makhluk, makhluk lemah, tak boleh buat apa, sebagai contoh kan. Maka hanya dialah yang boleh menolong dan mendapatkan kebaikan dan menolak segala kemudaratan, mudarat. Hanya Allah Ta'ala, orang tak boleh buat. Kita berpaut pada orang, orang akan mati. Berpaut pada satu yang kuat, dengan makhluk ni sementara sifatnya. Allah hayyun la yamut. Allah Ta'ala hidup, tidak mati. Maka sebab itu maksudnya dapat menyatukan semua arah hanyalah Allahus Samad. Kebergantungan kita hanyalah kepada Allah. Tawajuh kita, pengharapan kita, semuanya dengan Allah Ta'ala. Menyatukan semua aspek tadi. Dalam tujuan dan kehendak kita hanya kepada Allah. Benda baik yang kita buat, semua tu kepada Allah. Tujuan apa yang kita buat, semuanya menuju kepada Allah. Begitu juga, kenapa orang kafir minta pada Tok Ekong ni? Tetapi yang memakbulkan ada tak? Tok Ekong ni memakbulkan? Tidak. Dia memakbulkan Allah Ta'ala. Kan? Mereka meminta kepada sembahan-sembahan berhala. Tapi sembahan berhala tidak memberi bekas. Tidak dapat menunaikan apa yang diminta. Tapi yang memberi, yang menunaikan hajat mereka itu, Allah Ta'ala yang bagi. Allah Ta'ala yang menunaikan. Sepatutnya tujuan dan kehendak mereka ni terus direct kepada Allah Ta'ala. Maka setiap kehendak yang dituntut selain daripada Allah Ta'ala adalah batil dan juga adalah makhluk. Yang diperintahkan, yang tidak memiliki apa-apa untuk dirinya sendiri, apatah lagi makhluk lain. Untuk diri kita sendiri kita tak mampu, melainkan dengan izin daripada Allah Ta'ala. Maka kerana inilah, jika manusia bergantung dengan yang lain selain daripada Allah, ia tidak akan dapat memberi sebarang kebaikan. Sebaliknya, hanya akan membawa kemudaratan dan kekecewaan. Ini yang perlu kita masukkan dalam jiwa kita, dalam jiwa keluarga kita, masyarakat kita. Kalaulah mereka ada kehendak dan arah tuju yang satu, iaitulah menuju kepada Allah Ta'ala, matlamatnya Allah Ta'ala yang Maha Esa, maka kita akan jadi umat yang kuat. Kenapa kita menjadi umat yang lemah? Sebab kita berpaut pada dahan yang rapuh. Yang Allah Ta'ala gambarkan seperti Al-Ankabut, rumah yang lemah. Macam Ankabut, kena tiup angin, pun dah habis dah. Jadi berpaut selain daripada Allah Ta'ala akan menyebabkan kekecewaan. Kita akan kecewa, kita akan berduka cita. Allah menyebut dalam firman-Nya, Zalikumullahu rabbukum lahul mulk walladzina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u
walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bisyirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Yang berbuat demikian, Allah Tuhanmu, kepunyaannya lah kerajaan, dan orang-orang yang kamu turut sembah selain daripada Allah tidak mempunyai apa-apa walaupun senipis selaput biji kurma. Jika kamu menyeru mereka, maka mereka tidak mendengar seruanmu. Dan kalau mereka mendengar, mereka tidak dapat memperkenankan permintaanmu. Pada hari kiamat mereka akan mengingkari kemusyrikatanmu, dan tidak ada yang dapat memberikan keterangan kepadamu seperti yang diberikan oleh Allah yang Maha Mengetahui. Surah Fatir ayat 13-14. Allah Ta'ala dalam ayat ini mengingatkan kita, yang Maha Berkuasa, Tuhan yang memiliki sekalian alam, hanyalah Allah Ta'ala. Dan mereka yang mereka serukan, yang mereka doakan, mereka mintakan selain daripada Allah, minta kepada patung berhala, minta kepada lain-lain lah, untuk bomo ke, apa ke, mereka mendengar pun tak boleh. Kalaupun mereka mendengar, Allah Ta'ala kata, tak mampu untuk memperkenankan, tak mampu untuk memakbulkan, sebab dia adalah makhluk. Maka Allah Ta'ala ingatkan, mereka nanti hari kiamat, makhluk yang kita minta itu hari kiamat, mereka pun mengingkari apa yang kamu minta. Maksudnya kita minta pada dia, maka dia kata, dia pun menafikan. Nanti patung-patung berhala itu, dia pun sedih, sebab dia pun akan dibakar ke dalam api neraka, yang kita baca dalam surah Tahrim ayat 6 tu kan. Bahan bakarnya batu dan manusia. Batu, kenapa pula batu kena bakar? Sebab patung-patung berhala diciptakan daripada batu. Batu-batu besar. Saya pergi ke Bali tuan-tuan, bukit ditebuk buat patung. Bukit tu batu lah. Kita duduk bawah dia, bawah bukit tu dikorek, ada patung-patung berhala pada batu. Nanti di akhirat nanti batu-batu ini akan dibakar, lalu mereka bersedih. Mereka tak boleh buat apa-apa, tapi manusia yang menyembah mereka, yang jadikan sembahan-sembahan patung berhala lah. Jadi Allah Ta'ala kata, nanti di akhirat nanti mereka mengingkari apa yang kamu buat ni. Mengingkari, dan tidak ada yang dapat memberikan keterangan, melainkan apa yang Allah Ta'ala telah tentukan tadi. Dan firman Allah Ta'ala, yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'u zalika huwa ad-dalalul ba'id. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi labi'sal maula wa labi'sal ashir. Surah Al-Hajj ayat 12-13. Ia menyeru selain Allah sesuatu yang tidak dapat memberi mudarat dan tidak dapat pula memberi manfaat kepadanya. Yang demikian adalah kesesatan yang jauh, dan ia menyeru sesuatu yang sebenarnya mudaratnya lebih dekat daripada manfaatnya. Sesuatu yang dapat diseru itu adalah sejahat-jahat penolong, sejahat-jahat kawan, wala bi'sal ashir. Dalam ayat ini Allah Ta'ala kata, manusia ni meminta kepada selain daripada Allah Ta'ala. Sedangkan nak memberi kebaikan pun tak boleh, nak memberi mudarat pun tak boleh. Gambarannya. Tengok kan, lalat hinggap dekat lubang hidung patung berhala kan. Tak boleh buat apa, tu lalat lah kan. Nak tepis pun tak boleh, tu gambaran. Gambaran. Nak beri kesan kepada diri pun tak boleh. Tiba-tiba ada makhluk, ada orang boleh sembah sesuatu yang tidak dapat memberi kebaikan dan memberi kemudaratan. Tu Allah Ta'ala kata begitu. Dan begitulah seterusnya, yang sebenarnya mudarat lebih dekat, lebih banyak keburukan. Nak kena bagi makan pula. Sebab tu ada patung-patung berhala, dekat patung tu ada buah limau, susu. Kan banyak pula. Kita kata apa? Mudarat aqrabu min naf'i, daripada manfaat. Asalnya tak payahlah nak kena bagi makan. Ni setiap hari nak kena bagi makan. Kalau kita tengok bagaimana ibadat-ibadat yang dilakukan oleh orang bukan Islam, mudarat lagi banyak. Maksudnya apa? Duit kena keluar. Nak semayang, duit kena keluar. Kena beli ni, kena beli tu, kena beli macam-macam lah nak kena beli. Kan? Berbanding dengan kita. Kan? Tak ada apa modal. Hanya air semayang. Air pun tak ada. Boleh tayamum. Contoh lah kan. Ini hebatnya. Jadi Allah Ta'ala menyatakan mudarat lebih dekat
lebih banyak berbanding dengan manfaat. Inilah seburuk-buruk, sejahat-jahat kawan, sejahat-jahat penolong, yang digambarkan. Maka Islam bertegas mewajibkan manusia untuk menunjukkan permohonan dan permintaan hanyalah kepada Allah. Tawajuh kita, tempat tuju kita hanyalah kepada Allah. Walaupun kita handal, walaupun kita dah pagar rumah kita, walaupun kita dah letak CCTV, walaupun kita dah letak guard jaga, tapi tak boleh bertawakal pada guard, bertawakal pada CCTV, bertawakal pada pagar. Bertawakal hanya kepada Allah, tu maksudnya. Segala gerak strategi, kita punya planning, perancangan, hebat dah. Tetapi arah, tuju dan kehendak kita hanyalah kepada Allah. Sebab, apabila kita tuju benda itu kepada Allah, kalaupun berlaku rompakan kat rumah kita, kita merasakan, ini bukanlah, kelemahan CCTV ni. Ini kelemahan guard dan tidur. Ini kelemahan kita punya pagar ni. Bukan. Kita nampak kehebatan, keagungan Allah Ta'ala. Sebab tawajuh kehendak kita nampak Allah Ta'ala. Itu yang dimaksudkan. Maka apabila kita serahkan kepada Allah Ta'ala, kita tahulah kita ni lemah, kita diuji. Walaupun hebat macam mana strategi, kita buat persiapan hebat, tapi kalau Allah Ta'ala nak bagi juga, jadi kun fayakun. Kalau Allah Ta'ala kata jadi, maka jadilah dia. Walaupun di luar akal kemampuan kita untuk memikirkan. Ini menunjukkan kenapa kita perlu mengabdikan diri kepada Allah. Nak bagi tahu tawajuh kita, arah kita, kehendak kita adalah hanya kepada Allah Ta'ala, bukan kepada makhluk. Ustaz, makhluk tak payah usaha. Usaha tu disyariatkan Allah Ta'ala. Dan usaha tidak memberi bekas, dan tidak pun menyebabkan bertukar apa yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala, melainkan ia dalam kehendak Allah Ta'ala juga. Itu kena faham. Yang keempat, apa faedah kita mengabdikan diri kepada Allah? Iaitulah membebaskan manusia daripada menjadi hamba penyembah kepada makhluk sepertinya, dan menjadi hamba hanya menyembah Allah Ta'ala yang Maha Esa. Maka kita kena bebaskan diri kita, sama ada dalam aspek perbuatan kita, cakap kita, iktikad kita, supaya hanya menyembah Allah Ta'ala yang Maha Esa. Kerana apa? Manusia sama ada dia hamba kepada Allah secara zahir dan batin, ataupun hamba yang lain daripada Allah Ta'ala. Tuhan yang disembah itu mungkin hawa nafsunya sendiri, hartanya, kuasanya, ketuanya, jabatannya, kaumnya, pasangannya, anaknya, patung dan makhluk yang lain sepertinya. Macam tu. Walaupun ada orang kata saya memang menyembah Allah Ta'ala, tapi iktikad dia terhadap jawatan dia dapat, mentang-mentang dapat jusa ke, jusa C, jusa B, jusa A ke, dia punya tawajuh dia tu, dia punya pegangan dia tu, iktikad dia tu, dia nampak jawatan dia tu, dia nampak dia punya pangkat dia tu, dia nampak dia punya hebatnya suami dia, hebatnya isteri dia. Dia tak nampak kehebatan Allah Ta'ala, hebatnya jirannya, hebatnya pengurusnya, bosnya hebat. Dia tak nampak kehebatan Allah Ta'ala. Itu. Jadi maksudnya kita mengabdikan diri tulus, hebatnya Allah Ta'ala. Makhluk yang lain tu semua terkeluar. Itu maksudnya. Maka hawa nafsu sendiri pun ada juga. Ikut kehendak hawa nafsu. Enjoy kehidupan ini. Kan? Penuh dengan semua nak kena ikut. Maka kehidupan akan kucak kacir dan tidak teratur. Tidak ada. Walaupun satu objek yang dipujanya itu yang dapat memberi ketenangan. Suami ke, isteri ke, anak ke, semua tu tidak dapat memberikan ketenangan, melainkan hanya ketenangan diberikan oleh Allah Ta'ala. Ada orang kata rasa bahagia. Bahagia tu daripada mana? Kan? Kebahagiaan itu hanya apabila kita mengabdikan diri kepada Allah Ta'ala. Kita berbakti kepada mak ayah kita. Itu arahan mutlak daripada Allah Ta'ala. Walaupun mak bapak kita buang masa kita kecil, dia buang tepi masjid Kampung Salak ni. Pak Imam jumpa bela 20 tahun kemudian, tiba-tibanya datang mengaku kita dah jadi jutawan masa tu. Engkau sebenarnya anak aku. Mak bapak kita datang, akhirnya kita pun tak mau menerima. Tak betul. Maknanya mesti melakukan ketaatan walaupun dia telah membuang kita, sebab ia adalah ubudiyah, ketaatan daripada Allah Ta'ala. Bukan disebabkan mak bapak kita buang kita, maka kita pun balas dia. Tak apalah, dulu buang, sekarang tak boleh terima sebab dah jadi anak angkat Pak Imam. Tak boleh, tuan-tuan.
dia adalah ketaatan mutlak. Dah lahir atas dunia pun dah bersyukur. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Maka kita perlu membetulkan keadaan ini. Supaya apa? Supaya kita menjadi hamba kepada Allah Ta'ala. Bukan hamba kepada makhluk. Maka jadilah sebagaimana firman Allah Ta'ala. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطُفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ. Surah Hajj ayat 31. Siapa yang menyentuhkan Allah dengan sesuatu, maka adalah suatu seolah-olah jatuh dari langit, lalu disambar oleh burung, lalu diterbangkan angin ke tempat yang jauh. Ini menggambarkan betapa malang dan deritanya orang yang tidak menyembah Allah Ta'ala. Jatuh dari langit, lepas tu dah kena sambar, kena terbang tempat lain pula. Maka ia membuat perbandingan antara orang mukmin hanya menyembah Allah dengan orang kafir yang mensyirikkan Allah Ta'ala. Mereka yang orang Islam ini hanya menyembah Allah Ta'ala dan tidak menyekutukan Allah Ta'ala. Daraballahu masalan rajulan fihi syuraka mutasyakisuna wa rajulan salaman lirajul hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aksaruhum la ya'lamun. Allah membuat perumpamaan, iaitulah seorang laki-laki yang memiliki oleh beberapa orang secara berkongsi yang dalam perselisihan, dan seorang hamba yang menjadi milik penuh daripada seorang lelaki sahaja. Adakah kedua hamba itu sama halnya? Segala puji bagi Allah, tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Allah Ta'ala membuat perumpamaan seorang hamba tapi dimiliki oleh beberapa orang, 5-6 orang. Ataupun seorang hamba yang hanya dimiliki penuh oleh seorang tuan dia. Maka berbeza kedua-duanya. Kalau seorang hamba yang memiliki banyak 5-6 tuan, bukan Tuhan, tuan dia. Maknanya kita ada hamba, tapi bos ada 5 orang. Agak-agak hamba tadi kita nak buat macam mana? Seorang, engkau datang sini bagi tandas. Tuan yang kedua kata, kau baiki sini pula lah. Bergaduh tak habis tuan. Maksudnya, maknanya hamba tadi nak fokus ke mana? Dia nak berbakti kepada tuan yang mana satu? Tuan yang pertama, kedua, ketiga. Berbanding dengan hamba yang hanya satu tuan. Dialah yang menguasai. Itulah satu perumpamaan. Maka orang yang syirik kepada Allah, yang menyembah kepada benda-benda yang lain, mempunyai pelbagai tuntutan yang berlainan. Macam-macam dia punya tuntutan dia. Maka dia tidak dapat menikmati kestabilan hidup dan ketenteraman fikiran. Manakala mereka yang hanya menyembah Allah, mengenal Allah Ta'ala sebagai pencipta yang esa, yang layak dan berhak disembah, dia akan menyembahnya dengan penuh keikhlasan dan mengesakannya dalam ibadahnya, dan dia akan sentiasa berada dalam ketenangan fikiran dan kesempurnaan hidup. Jadi mereka fokus, mereka hanya tawajuhnya meletakkan Allah di depan. Ini yang keempat. Maksudnya kita membebaskan manusia dari penyembahan sesama makhluk, hanya menyembah Allah yang Maha Esa. Yang kelima tuan-tuan, iaitulah memberi jiwa, membersihkan jiwa serta menyuburkan dan membolehkan mencapai kebahagiaan dan ketenangan sejati. Hanya menyembah Allah dengan kita beribadat kepada Allah. Lepas kita semayang tadi, lepas semayang subuh, kita lega, alhamdulillah, bersyukur kita. Kalau kita tak semayang lagi, sibuk mesyuarat, orang dah azanah 10 minit, kita akan rasa gelisah dan sebagainya. Tapi setelah kita taat, setelah kita beristighfar, setelah kita semayang, puasa, bayar zakat, buat haji, semua mendatangkan ketenangan kepada kita. Maka hati dan jiwa tidak akan mencapai ketenangan dunia kecuali dengan mengingati Allah. Dan tidak akan menemui kegembiraan kecuali dengan beribadat kepada Allah. Maka dengan ibadat inilah menyebabkan hati-hati kita menjadi tenang. Punca ibadat hati menjadi tenang, salah satu daripada 3. Antaranya, salasa man kunna fihi wajada halawatal iman. 3 perkara yang menjadi manisnya iman. Seronoknya kita menyembah Allah. Kita akan rasa manisnya. Kita akan rasa cintanya kepada Allah. Setelah kita berkata apa? Ayakunallahu wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Hendaklah menjadikan Allah dan Rasulnya prioriti, keutamaan yang paling utama dalam hidupnya. Mengatasi segala dirinya, keluarganya, mak ayah, isteri semua.
maka Allah dan Rasul letak ke depan. Maka kita akan rasa seronoknya dan manisnya beribadat kepada Allah Ta'ala. Allah menyebut, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sesiapa yang mengerjakan amal soleh, amal yang baik dengan penuh keikhlasan, bertepatan dengan syariat, baik lelaki maupun perempuan, dalam keadaan dia beriman, dia buat tadi itu bukan kerana dia kafir, kerana dia beriman kepada Allah Ta'ala, maka sesungguhnya kami akan memberikan kehidupan lebih baik dan sesungguhnya akan kami beri balasan kepada mereka dengan pahala lebih baik daripada apa yang mereka kerjakan. Maka ulama katakan pahala lebih baik dengan masuk ganjaran syurga, masuk dengan ganjaran berlipat kali ganda. Dalam kehidupan kita, kita buat semayang berjemaah 27 kali ganda, semayang seorang dapat 1. Bayang ketentuan double baiknya Allah Ta'ala. Kalau kita infakkan harta di jalan Allah, Allah Ta'ala boleh bagi sehingga 700 kali ganda, bahkan lebih lagi. Ketika mana diuji dalam musibah, Allah Ta'ala boleh bagi lebih hebat lagi, bighairi hisab. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mereka yang Allah Ta'ala uji dalam kehidupan ini, disusahkan ataupun diuji dalam ujian dalam bentuk jawatannya, dalam ujian dalam bentuk kefakirannya, ujian dalam bentuk kesenangan, lalu dia bersabar, dia mengembalikan balik kepada Allah Ta'ala dalam bentuk ketaatan, maka Allah Ta'ala beri satu ganjaran pahala bighairi hisab, tak terhisab, tak terhitung. Baiknya Allah Ta'ala, tuan-tuan. Ini menunjukkan kepada kita bahawa perlunya kita mentaati, meletakkan Allah Ta'ala di depan, maka kita akan menghasilkan ibadah yang begitu hebat. Dan Allah Ta'ala menyebut, innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat ulaika hum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada radhiyallahu 'anhum wa radu 'an zalika liman khasyiya rabba. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan yang mengerjakan amal soleh, mereka adalah sebaik-baik makhluk. Balasan mereka di sisi Allah adalah syurga Adnan yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya selamanya, selama-lamanya. Dan Allah Ta'ala redha terhadap mereka dan mereka pula redha kepada Allah. Yang demikian adalah balasan bagi orang yang takut kepada Tuhannya. Ayat ini surah Al-Bayyinah selalu kita baca, yang menunjukkan kepada kita mereka yang beriman, yang mentaati perintah Allah, yang mengerjakan amal soleh, mereka ini diberikan ganjaran pahala syurga Adnan, yang mana di bawahnya ada sungai-sungai. Dan Allah Ta'ala redha dengan mereka dan mereka redha kepada Allah. Persoalan kepada kita, penanda aras kita, adakah kita telah redha kepada Allah? Itu satu. Kalau kita telah redha kepada Allah, maka Allah Ta'ala redha kepada kita. Dan Allah Ta'ala kata itulah sebagai balasan disebabkan mereka ini liman khasyiya rabbah, bagi mereka yang takut kepada Allah. Persoalannya kepada kita, adakah kita takut kepada Allah dalam arti kata takwa, maknanya mereka yang bertakwa. Yang keenam, tuan-tuan, kenapa kita ini perlu untuk kita mengabdikan diri kepada Allah, mengikut apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Yang terakhir, tuan-tuan, sesungguhnya menyembah Allah Ta'ala itu tanpa menyentuhkan dengan sesuatu merupakan fitrah kejadian manusia. Maknanya secara nature-nya, secara fitrahnya, memang manusia hanya menyembah Allah Ta'ala yang Maha Esa. Yang mana Allah Ta'ala sebut, faqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fataran nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Rum ayat 30. Maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada agama yang lurus, tetap di atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia menurut fitrah itu. Tidak ada perubahan pada ciptaan Allah. Itulah agama yang lurus, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Maka dalam ayat ini jelas kepada kita bahawa menyembah Allah yang Maha Esa tanpa menyekutukan dengan sesuatu pun merupakan salah satu untuk ketenangan, ketenteraman jiwa dan menepati fitrah manusia. Kita hanya sembah Allah, tidak berbelah bagi tawajuh kita, doa kita, permintaan kita, ibadat kita, hidup kita. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Maka itulah fitrah yang Allah Ta'ala telah tentukan kepada manusia. Yang lain daripada itu dapat kegelisahan, dapat penderitaan,
menyesal dan sebagainya lah. Maka manusia yang tidak menemui ketenangan jiwa dalam semua aspek kehidupan kecuali dengan menurut apa yang telah difitrahkan oleh Allah Ta'ala, sebagaimana yang telah pun ditentukan oleh Allah Ta'ala. Maka ini jelas kepada kita Maka kerana itu menyembah Allah bertepatan dengan fitrah manusia. Jiwa akan merasa tenang serta puas dan tidak akan mencari alternatif yang lain. Dan ia merupakan salah satu bab yang membuatkan orang Islam tidak menukar agama mereka dengan agama yang lain. Kerana Islam itu sesuai bertepatan dengan fitrah. Maka sebab itulah kita takkan menjadi murtad, keluar daripada agama. Bahkan Islam pun ada protection terhadap orang yang murtad ini. Dikenakan hukuman had, hukuman hudud dan sebagainya lah. Maka menunjukkan kepada kita sebab fitrah agama yang akan memelihara dia. Kerana menyembah Allah Ta'ala, kita kata adalah satu fitrah. Manakala orang kafir, musyrik pula, mereka sentiasa berada dalam kekeliruan dan kebingungan, kebodohan. Mereka tergaba-gaba, tercari-cari, mencari fitrah tadi. Kerana apa? Fitrah itu telah pun dimasukkan ke dalam jiwa mereka, jiwa bertuhan ataupun God spot, titik Tuhan. Ruh itu adalah salah satu bentuk bagaimana Allah Ta'ala jadikan dia telah pun beriman kepada Allah pada alam ruh. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidina. Adakah aku ini Tuhan? Ruh semua menjawab ya, benar. Maknanya titik Tuhan ataupun kita kata God spot, istilahnya sifat bertuhan telah ada dalam jiwa manusia itu. Sama ada mereka menerima petunjuk, lalu mereka menyembah Allah yang Maha Esa, seterusnya menemui ketenangan jiwa dan berada, atau mereka terus berada dalam kesesatan atau kekeliruan sehingga mereka menemui Tuhan mereka dan akan menghukum mereka di atas kekufuran mereka dan kesesatan mereka. Maka asalnya kita semua ini adalah beriman kepada Allah Ta'ala, lahir atas dunia, maka diuji dengan ujian dunia, maka ada yang kufur, ada yang ingkar. Sebab tu kita selalu dengar ada orang yang lahir kafir, mati kafir. Ada yang lahir kafir, mati Islam. Ada yang lahir Islam, mati Islam. Ada yang lahir Islam, mati kafir. Jadi inilah yang perlu kita jaga supaya kita terpelihara. Jangan sampai kita lahir Islam, mati kafir. Patutnya kita lahir Islam bersyukur dan kita menjadi abadan syakura, hamba Allah Ta'ala yang bersyukur, tuan-tuan. Jadi itulah beberapa perkara yang boleh kita ambil pada pagi ini. Kenapa perlu kita ni mengabdikan diri kepada Allah dalam aspek uluhiyat, yang mana kita telah pun mengakui Allah Ta'ala pada penciptaan. Allah Ta'ala menciptakan alam ini, dan kita mengakui Allah Ta'ala pada sifat-sifat Allah Ta'ala yang jamal dan kamal. Dan juga kita mengakui Allah Ta'ala dengan nama-nama yang baik. Dan juga mestilah kita mengamalkan dan dengan menyembah hanya Tuhan yang Maha Esa. Maka seterusnya tuan, kita akan sambung pada akan datang beriman kepada para malaikat. Beriman kepada malaikat, rukun yang kedua. Kita sebelum ni beriman kepada Allah Ta'ala, maka kita kena kenal Allah Ta'ala melalui 4 salah satu jalan yang kita sebut tadi, iaitulah aspek rububiyah, asma' wa sifat dan juga uluhiyat. Dan kita lihat nanti kenapa kita perlu beriman kepada malaikat, apa manfaat yang kita dapat beriman kepada malaikat, yang mana ia adalah makhluk ciptaan Allah Ta'ala daripada cahaya nur, bukan laki-laki, bukan perempuan, tidak makan dan tidak minum. Jadi itu saja tuan, yang baik itu daripada Allah, dan matu kelemahan sendiri. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi keampunan kepada kita, dan kita diberikan kekuatan. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ighfir lana wa lil kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minat wal mu'allimin wal mu'allimat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Al. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana fi lillazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.